这样是的，这不的。哎呀，到处都就是这，这，到几个人的。Quay luôn. Có đây udah batuk sih main batan nih. Kau tahu ni kalungnya? Nih, langsung nih minta nih marah. Buku jawab salah firi. Abang kau dah sih tidak tahu. Tidak, banyak sih. Just. Jumpa orang mesti kau bintu pola. Tidak sunsul. Kau tadi kalau bisa. Ini lo. Mana? Aduh, mesti layak tu ni ya. Kau mau tadi kalau bisa. Baksa se porde na. Zindagi में Hello. Gột mèo. Hả? Gột mèo xuống. पानी जरूर हुन्छ खोला राम सुनिँदैन जेठियो परा राम सुनिँदैन ल ल ल पानी जोड दिउँला के भन्ने सको घोटमा छ भने पानी नै होला के सको Dia pun kau tu nak juga. Nah. खाटुक्नु को खलायाङमा खान्छ लौली खाना गोठालामा बस्टुङमा देखिन्छ त छैन पर्नुको बकनु देखियो Jangan semua orang yang sana.
Ondan silahı bir sakın ne? Normal. Lidwala. यो ठाला चाहिँ बट्टाने Mi piste funny hey. Patin hey. किन्नु लागेन Saya nak hai wala basu semua kalau dah mak kalau menu mak नभन् खसेर खाने win mak. Oko. Ni baru sini. Ai buka buri jaga wa dah tu le. Lok tu man har kala. Lebaran ni tu. मै पु मैले सापु मौला अच्छा मैले टुको टुको Hei simsaki ni tu. Ya, ya. Ya. Kalu. Kau, ha. Tolak kan lagi. मान्दा बसे चाहिँ Otak ulang. Kau tu juga unsat. Thùng là ngau. Khare गर्ने. नेको सब्जी खान क्या खानु Yang serasa? 만나고 싶다 말씀해서. Ako pang gabi ito. Bukan saya ini saya lah. Jolong. Jolong.